far. Thirteen. Twenty. Thirty-five. 42. 1 9 17 25 32 39 Zero Bingham, 41.
Still being a 5. One. Mark Selby, 1. One. Mark Selby, 1. Five. Nine. Stuart Bingham. 5. 11. 18. On the frame, Mark Selby. 6. 14. 观众注意鼓掌的时机哈，不要。22.
set。37 45 515762Mark Selby, 86 in the frame. Foul and a miss. 5 and a miss. Foul. One. 9. 16 22 28 36
42. Fifty-six. 64. 72. 80. 88. 96. 99. 103. 108. 108. And a friend. 1 7 13 21 27 39 being a 40. 1 9
17. Twenty-five. 41. 49. 57. 65. 72. 75. 79. 84. 90. 7 in the frame, 2 in Bingham. 1 8 16 不要讲话 24 30 36 41 47 53 61 69 77 85
93. Foul, Sterbingham 114. Seven, 15. Twenty-three, 31, 39, 46. Sixty-two, 69, 75. 83, 90, 96. 104. 104 and Frank.
1. Nine. Seventeen. Twenty-five. 33, 40, 47. 55, 63, 70. 77. 84. 88. 92, 95, 104, 110, 170 and frame.